بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن والسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وتابه بإحسان مسلمين مسلم رحمكم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله شكر كتب على الله تعالى yang telah pertemukan kita pada malam ini iaitu Rabu malam Khamis yang merupakan pengajian kita di Masjid An-Nur iaitu pada pengajian kitab iaitu Al-Hikam. Tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, seperti biasa kita akan mulakan pengajian kita ini dengan kita bermohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Khusyukkan hati kita pada Allah, lupakan segala ingatan dunia kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قال إلى أصحاب أجمعين وإلى حضرة سلطان أولياء الصالحين سير الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس العزيز. الله العزيز وأمدنا الله بإمداده وأنسنا ونفعن ببركاته ونفعنا ببركاته وإلى حضرة أهل سلسلة طريقة القادرية وخصوصا شيخنا مرشدنا الرابي تناسل في كل مسل عبد القادر منصور دين القادر رجال بغدادي شهيد الله ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فقلت <صفيق> استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم إليه قال النبي صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم بقوله لا إله إلا الله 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 لا اله إلا, <applause> الا الله، لا اله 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 الا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، من قال بقلبي الله فنصره معينه في الدرن هو الله.

الله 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 لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم افتح علينا وعلى ذريتنا فتوح على الرفين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما اللهم يا معلم ابراهيم علمنا يا مفهم سليمان فهمنا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول <تسجيل> ولا قوه الا بالله العلي العظيم الهنا انت مقصودنا ورضاك مطلوبنا اعطنا محبتك ومعرفتك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Alhamdulillah syukur kita pada Allah Ta'ala Dengan limpah kurnia taufik hidayahnya Hidayahnya telah diperkenankan kita Untuk bertemu dalam pengajian kitab Al-Hikam Di Masjid An-Nur, Singapura Iaitu pada hari Rabu malam Khamis Yang merupakan rutin kita Bagi mereka yang ada kitab Hikam yang lama Mereka bolehlah bukakan di muka surat yang Ke 126 126 ya yeah. Wah, wow, atau 127 ya. 127 dalam tajuk ujian tauhid dalam pemberian dan penolakan al Allah. Ujian. Ujian ni mana Allah nak test kita ataupun nak cuba kita dalam tauhid kita. Benar tak kita punya tauhid kita kepada Allah? Kita dah belajar wujud ke dah baka. Kita dah belajar Allah yang qadirun, muridan, al aliman. Nah, semua Allah mempunyai sifat yang sempurna. Nah, sekarang kita minta pada Allah dan tak dapat. Kita pula dikurniakan atau dikenalkan oleh Allah sesuatu musibah. Macam manakah kita punya sikap kita hadap menghadapi ujian-ujian ini? Inilah tajuk kita di kalam hikmah yang 103. Bagi mereka yang kitab yang baru mungkin tak sampai muka surat 127. Maka mereka boleh buka lah ya pada tajuk ujian tauhid dalam pemberian dan penolakan Allah dan di kalam hikmah yang 103 <coughs> maka berkata tuan pengarang kita mari bersama-sama kita Fatih mudah-mudahan Allah taala tinggikan darjat tuan pengarang kita Alaiman bin Athaillah Iskandari rahmallahu taala dirahmati rohnya tinggikan darjatnya dan demikian juga kepada tuan penterjemah kitab ini Ustaz Salim Baharasi, semoga Allah tinggikan darjatnya dan juga melimpahkan rahmat kepada rohnya dan supaya Allah taala kurniakan kita keberkan ilmu-ilmu guru-guru kita ini dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fatihah auzubillahi <Sessizuk> bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah rabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بكم في الدارين آمين كلام حكمة يا متى أعطاك أشهدك بره ومتى منعك أشهدك قهره فهو في كل ذلك متعرف إليك wa muqabbilun biwujuhil lutfihi 'alaika Artinya apabila Allah memberi kurnia kepadamu maka dia akan menunjukkan kepadamu kurnia belas kasihnya Di sini kita ada sikit pembetulan ya Apabila Allah memberi kurnia kepadamu sebenarnya perkataan maka tu kita gantikan dengan sebenarnya ya Sebenarnya dia Allah menunjukkan bukan akan lagi bukan perkara akan akan berlaku tapi sudah berlaku ya. Sebenarnya dia menunjukkan kepadamu kurnia belas kasihnya. Maknanya kebaikan dia. Maknanya sebenarnya bila Allah Taala beri pada kita dia menunjukkan kebaikan dia memanglah. Allah Taala tu baik dia bagi kita rezeki, bagi kita umurnya sehat, dia bagi kita rumah tangga Dia bagi kita ke kekuatan untuk amal ibadat Semua daripada dia Habis apa yang Allah nak tunjukkan tu? Nak tunjukkan dah Allah Ta'ala tu baik Memang Allah Ta'ala tu baik <coughs> Dan apabila menolak pemberiannya Dan apabila menolak pemberiannya atasmu, mana bila Allah menolak pemberian Allah, atas hambanya. Bila Allah Ta'ala tu tidak memberilah senang cerita kes, uh, ringkas. Apabila Allah tidak memberi kepadamu. Ya? Dan apabila Allah tidak memberi kepadamu. Sebenarnya. Dia menunjukkan kepadamu kekuasaannya. Ha, bila Allah tak memberi kepada kita. Kita minta macam-macam lah ya. Kita minta kita ni sakit. Minta Allah sehatkan. Kita ni dalam susah, minta Allah senangkan. Kita ni dalam kesempitan, minta Allah lapangkan. Kita ni macam-macam problem, minta Allah huraikan. Orang kata, orang fitnah, kita minta Allah bantu. Tapi tak diberinya kepada apa yang kita minta. Allah Ta'ala menahannya. Dan tidak memberi kepada kita kehidupan yang selesa. Dia tak diberikan kita kesihatan yang sihat dan sebagainya. Jadi apa sebenarnya Allah Ta'ala punya tujuan ni? Ha, maka di sini dikatakan sebenarnya dia menunjukkan kepadamu kekuasaannya. Dia nak tunjuk kuasa. Memang betul Allah maha kuasa. Satu dunia kalau nak beri kita kebaikan dalam sepotong hadis ni. Ya, di walaikah waris oleh Sayyidina Aisyah RA. Nabi SAW bersabda andai kata satu dunia maknil kita kata manusia jin seluruhnya nak berikan kebaikan pada kamu yang di mana Allah tidak mau beri, maka tak dapat mereka berikan kebaikan kepada kamu. Sebagai contohnya, kalau sekiranya seseorang yang sudah sampai ajalnya, <tuh> dia seorang presiden, seorang raja, dia panggilan doktor, satu dunia doktor datang. Ah ha, dia bayarnya yang mahal-mahal. Semua nak mengobati orang ini supaya banyak umur. Tapi Allah kata tidak, dia tetap akan mati. Mati juga, Ha, walaupun seluruh dunia ni datang bantu dia pun takkan dapat terpas Tetapi sebaliknya pula Kalau sekiranya Allah nak menetapkan sesuatu kebaikan, pemberian Satu dunia menghalangnya untuk dapat kebaikan tu tak dapat menghalang Dia tetap akan dapat kebaikan yang ditentukan oleh Allah SWT ha, Jadi pokoknya tu Allah Taala nak buat apa ni sebenarnya Yang kita minta tak diberi, yang kita... Ya, minta selesaikan masalah tak dapat-dapat. Ya, ha, tapi ada kali juga Allah memberi pada kita segala apa yang kebaikan untuk diri kita. Maka ia dalam semua itu, dalam keadaan dia memberi atau menahan, semua itu ialah Allah nak perkenalkan dirinya kepadamu. Nak kenalkan, nak kamu belajar mengenal Allah. Allah Maha Kuasa. Allah Qadirun Maha Berkuasa Allah Muridun Yang Maha Berkehendak Maknanya Yang berlaku Ialah kehendak Allah Kehendak manusia Tak berlaku Wa ma tasha'una illa Ayyasha Allahu Rabbul Alamin Tidak berlaku Tidak berlaku Apa yang kamu kehendaki Melainkan apa yang Dikehendaki oleh Allah Rabbul Alamin itulah tuan-tuan Allah nak kenalkan diri dia kepada kita. Cuma kita saja kadang-kadang tak melihat kepada Allah. Kenapa? Sebab mata hati kita tu buta. Mata hati tu buta kerana dosa yang banyak, lalai daripada Allah dan begitulah kadang-kadang naudzubillah buruk sangka kepada Allah. Kenapa ni Tuhan ni? Aku dah minta ni minta tak dapat-dapat kenapa ni? Ha, kerana itulah dia sebab tu kita tak nampak kuasa Allah. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan Jadi bagi kita orang beriman Bagi kita orang yang jalan menuju kepada Allah Ta'ala Kita faham Inilah Sidi Syekh ya, ya, Imam bin Atta'illah rahimahullah Ta'ala Nak menerangkan kepada kita Bila Allah memberi Allah nak tunjukkan kebaikan dia Kita berkata Alhamdulillah Ya Allah Terima kasih Ya Allah Kau telah banyak beri pada aku Ya Allah Dan apabila Allah menahan sesuatu Allah nak menunjukkan kekuasaan dia Oh kita dah kita dah usaha macam-macam dah. Program-program kita, kita dah usaha dah, kita dah invest dah. Tapi tak berjaya juga. Kenapa? Sebab itulah dia ketentuan Allah. Allah juga yang maha berkuasa. Jadi dalam semua keadaan itu, Allah nak perkenalkan dirinya kepada mu. Ha, itu boleh kita tambah sikit lah. Bahasa-bahasa itu -bahasa tulisan eh, itulah daripada kitab kita ni ya. Dalam semua hal itu, Allah nak perkenalkan dirinya kepada kamu dan menghadapkan kepadamu dengan kehalusan pemberian pemeliharaannya kepada kamu. Ada dua perkara. Pertama Allah nak perkenalkan dirinya, dialah yang Maha Berkuasa, dia juga yang Maha Pemberi. Tetapi di sebalik daripada dia nak menunjukkan kekuasaannya dan juga pemberiannya, dia juga ada sifat kehalusan yang kita namakan dia latif. Latif tu halus. Kelem kehalusan itu dan untuk apa? Untuk pemeliharaan kamu. Allah nak memelihara kamu. Walaupun kita dah susah sangat, kita sakit sangat, masalah kita banyak, tapi masih lagi kita bernyawa, masih boleh kita diberi makan, masih lagi kita hidup atas bumi. masih lagi kita boleh berjalan. Alhamdulillah. Kita lihat banyak orang lagi-lagi dahsyat, lagi-lagi susah daripada kita. Tak ada tempat nak mereka berlindung. Rumah pun tak ada. Dengan baru berlaku banjir kat negara jirah kita, rumah pun hanyut. Masya Allah. Dengan berlaku peperangan di negara Syria, tinggalkan rumah. Baik pergi berjadi pelarian, duduk bawah kemah-kemah saja. Nah sekarang musim sejuk. ya Dengan keadaan degree yang below zero. Menggigil hidup anak isteri semua Allah Berapa susah Jadi Allah subhanahu wa ta'ala Bila melakukan sesuatu pada kamu Maka sebenarnya Allah ta'ala Ada kelembutannya Jangan kita kata Ya eh, Allah ta'ala ni Dia tak kesian pada kita ke Eh jangan cakap macam tu ha, Sebab tu lah Imam Ibn Atta'illah ni Nak beritahu pada kita Walaupun dalam segi pada masa Zahirnya kita ini Dalam keadaan yang Tak diberi apa yang kita minta tapi ada kelembutan Allah. Bagaimana Ustaz ada kelembutan Allah bila kita minta tak dapat? Allah Subhanahu Taala lebih mengetahui apa yang baik untuk kita. Dengan kita susah itu, mungkin diampunkan dosa kita. Dengan kita sakit itu, diangkatkan darjat kita. Dan dengan masalah yang kita hadapi, Allah nak lindungi lagi pada masalah yang lagi besar lagi. Kita keluar pada rumah, kereta kita pula terlanggar basikal. Ha, basikal langgar lah ya. Ha, jadi kita kata, alamak budak ni tak nampak ke? Tapi sebenarnya kita kena kata, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Semuanya itu kandang Allah. Mungkin Allah nak selamatkan kita daripada basikal langgar. Allah jadikan tu sebagai satu perlindungan daripada troli atau kereta, trailer yang langgar. Kalau ha, kereta trailer yang langgar, ha, terbalik kereta kita. Ha, nah, nampak? Jadi kita selalu, walaupun dalam apa ke situasi kita, yang kita menghadapi kesusahan, kesempitan, yang kita minta tak dapat, tapi di situ ada pemberian Allah Ta'ala untuk nak memberikan kebaikan pada kita. Maupun kebaikan itu merupakan keduniaan, maupun kebaikan itu juga pahala yang disiapkan di hari akhirat kelak. Ha, nah, jadi itulah dia tuan-tuan dan puan ini. -puan, ya. Dalam hikmah ini mengajar hati kita tenteram. Jadi orang yang beriman <coughs> Orang yang beriman Dia bila menghadapi apa-apa situasi pun Jangan lupa Inna lillahi wa inna ilahi rajin. Itu telah dalam Al-Quran Allah mengatakan Alladzina idza sabatuhum musibatul qalu orang-orang beriman tu bila terkena pada mereka musibah mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ya kita semua milik Allah dan semua kita kembali pada Allah serahkan kepada Allah kalau ini kehendak Allah apa aku nak buat aku reda lah Kita aku dicalahkan orang aku reda kalau ini kehendak Allah aku jatuh terpelecok Dah salah urat Apa nak buat? Dah kena Allah Kalau sekiranya kita jatuh sakit ha, Na'udzubillah Sakit-sakit yang berat Sakit jantung Sakit kolesterol Sakit eh, uh, Diabetes Sakit uh, Stroke Macam-macam Na'udzubillah Apa nak buat? Kalau itu kandang Allah Aku rinta Allah Dah kita ni milik dia Kita pun akan balik Tak ada sakit ni pun Kita akan balik pada Allah Apa lagi kalau ada sakit? Jadi kita serah pada Allah ha, Jadi begitulah dia bagi kita orang beriman, apa juga berlaku sebenarnya, ialah kita melihat Allah. Apa tu af'al? Perbuatan Allah. Kita lihat angin ini bertiup kencang. Inilah Allah yang menghantarkan dia. Kita tengok udara redup, cantik. Alhamdulillah, inilah ke Allah Ta'ala hantarkan dia. Kita tengok pemandangan yang luas, yang cantik, yang oh, menarik. Alhamdulillah, inilah diciptakan Allah. Pokoknya sekarang ni kita sedang melihat Perbuatan Allah Datangnya Covid-19 ini Ini juga merupakan af'al Allah Di mana perbuatan Allah Allah nak tegurkan kepada kita Nak sedarkan kepada kita umat manusia Jangan keterlampauan Jangan keterlaluan Jangan lupa kepada Allah Jangan kita buat perkara yang Allah tak suka ha, Jadi ini semua teguran daripada Allah Ta'ala ha, Jadi begitulah dia tuan-tuan dan pemberahimahkan Allah Maka berkata tuan penterjemah kita <tuh> Keharusan tiap hamba harus mengenal Tuhan. Keharusan itu dari segi bahasa Indon, bahasa Melayu kita wajib. Setiap hamba tu wajib mengenal Tuhan. Memang mengenal Allah ni wajib. Ya, mengenal Allah. Awaludin ma'rifatullah. Perkara pertama dalam agama ialah mengenal Allah. Mengenal Allah dengan teori. Mengenal Allah dengan alami. Dengan kita punya pengalaman. Mengenai Allah dengan teori wujud ke dan baka. Ya, kita kata Allah yang hidup, ada yang berkuasa, yang hidup, yang melakukan segala kehendak dia. Tapi bila berlaku pada diri kita, kita tak dapat terima. Jadi kau ni kata Tuhan melakukan apa kehendak dia, tapi terkena pada diri kau marah. Hey, kau marah. Eh kau ni marah pada siapa? Kan kepada Allah Ini yang melakukan Yang kau jatuh sakit Yang kau ekonomi jatuh Yang kau kena buang kerja Zahir saja perbuatan manusia Hakikat itu dalam pada Allah Ta'ala Jadi dia Allah mengajar kita Ilmu Tauhid dalam hidup kita Ilmu Tauhid dan ilmu Belajar dalam buku Itu satu perkara Tapi kadang kita nak menghidupkan ilmu Tauhid itu Dalam diri kita Inilah dia tuan-tuan dan puan-puan pengalaman hidup melalui hidup inilah dia Allah mengajar kita. Kalau kita tak berkalkan ilmu yang kita sedang belajar ini, kadang-kadang kita tak tak sedar kita belajarnya ilmu dalam kitab tu lain, yang kita buat pula kita lain bercanggah pula. Ah itulah dia tuan-tuan. Jadi wajiblah setiap hamba tu mengenal Tuhannya dengan segala sifat-sifat kebesarannya. Allah Taala mempunyai segala sifat sempurna. Maka siapa yang tidak suka mengenal dengan sifat muti, <coughs> sifat muati iaitu memberi, sifat wahab pemberi, muati yang memberi, wahab yang mengandugerahkan. Ya? Ini sifat Allah. Haruslah, hendaklah, wajiblah dia mengenal Allah dengan sifat mani'ah. Mani' itu mani mana yang yang menegah. Ya, dan menolak Montaqim yang membalas Kahar Yang memaksa ha, Jadi di sini kadang-kadang ada orang dia Tak nampak kebaikan yang dia dapat tu daripada Allah Ya Patut kita segala apa yang ada daripada kita ni Alhamdulillah syukur pada Allah Tapi kadang, -kadang tak nampak dia Allah sikit aja dapat Allah ini saja ada Allah itu aja. Ha, jadi dia tak nampak Kenikmatan yang Allah beri pada dia Allah tahan daripada dinikmat Terus dia lagi susah Terus lagi jatuh sakit Terus lagi dalam kesempitan hidup dia ha, Nampak? Kau nampak tak kuasa Allah? Allah menahan kau Allah mentemplakkan pada kau Apa yang kau rasa tak puas hati Allah SWT eh, Memaksa kau ha, Terima kau tak terima Kau tetap dalam keadaan susah Kau dalam kesempitan Kau dalam kesakitan Allah nak tunjukkan dia punya kuasa. Ini kadang-kadang manusia-manusia ini kadang-kadang dia lupa. Bila dia senang, dia lupa pada Allah. Ha, tapi bila Allah mendatangkan kekuasaan dia, kadang, kadang barulah dia nak insaf, nak sedih, nak minta ampun. ada manusia seperti itu. Ada manusia secara lembut, dia tak mengenal Tuhan dia. Bila Tuhan dia dengan kasar, keras, Barulah dia kenal, oh tuan aku, ya, okay. ya, yeah, yeah, tuan, tuan, ya. Yeah. Nah, itulah ibaratnya. Macam sekaranglah. Allah bagi kita nikmat macam-macam. Kita tak nampak nikmat itu daripada Allah. Kita gunakan nikmat itu dengan dosa. Kita lalai dari salat kita. Kita lalai daripada belajar agama. Kita tak buat perintah Allah. Nah, segala Tahankan kita punya nikmat. Ekonomi pun jatuh. Semua penerbangan grounded tak boleh terbang. Semua border tutup. Tak boleh datang Mekah, Madinah pun tak boleh. Nah, apa apa jadi? Barulah kita tersentak. Allah, Ya Allah. Ini dosa kita dah banyak, Ya Allah. Kenal tak Tuhanmu? Ha, inilah Tuhan kau yang maha berkuasa. Dia boleh lakukan apa saja yang dia kenaki dengan tanpa ada siapa yang dapat mencegahnya. Kalau satu dunia kata, eh Tuhan jangan-jangan. Allah kata, kun. Jadi. Faya kun. Jadilah dia. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami bersyukur padamu atas segala nikmat yang kau beri pada kami, ya Allah. Maafkanlah atas kelemahan kebodohan kami yang tak pernah sempurna syukur kami padamu. Walaupun kau telah berikan kami bermacam-macam nikmat, tapi masih lagi kami lalai daripada mengenal kebesaran keagunganmu. Maafkanlah kami, ya Allah. Terimalah kami sebagai hamba yang kau ridai dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin, ya Rabbal Alamin. Kita mintalah pada Allah, ya. Kita ni hamba yang lemah. karena kita memang macam itulah. Manusia ni bila dia dapat kena kesenangan, dia lupa. Tapi bila dia dah susah, baru dia ingat Allah, Allah. Sebab tu susah ni pun nikmat juga. Nikmat. Eh, kenapa usah nikmat? Sebab dengan susah ni lah kamu ingat Allah. Hidup ini sekejap je. Nikmat macam mana sedap pun, bukan seribu tahun, bukan seratus tahun pun. Tapi kita akan mati. Tapi kalau kita dah sedar kita insaf, kita pun bertaubat pada Allah, kita nak balik pada Allah, balik dalam keadaan bersih, suci, siap dengan amalan. Ah ha, itu kan. Jadi, walaupun musibah pada mata zahir kita, tapi dia adalah nikmat yang sebenarnya Allah. <tuh> Tetapi apabila telah mengenal hikmah rahmat Allah maka terasa bahawa semua itu semata-mata kurnia Allah kepada hamba-Nya nampak. Jadi orang yang telah beriman, yang mengenal Allah. Bila nampak segala apa berlaku ni, ini semua rahmat Allah. Orang kata, Ustaz ni Covid ni balak lah, musibah lah. Nah, itu bagi orang yang kata tu, itu, itu untuk, untuk kau. Itu musibah. Bagi orang yang beriman, Alhamdulillah. Nikmat Allah bagi kita. Maka Covid ni jadi nikmat untuk dia. Bagi orang yang tinggi darjahnya, Alhamdulillah. Ini rahmat Allah. Maka jadilah dia rahmat kepada kamu. Jadi itulah dia tuan-tuan. Bila? Bila dia mengenal kepada Allah. Bila dia mengenal hikmah-hikmah Allah. Wa man utiyal hikmata faqad utiyal khairan kathira. Siapa yang diberikan hikmah, ilmu kebijaksanaan, maka sungguh dia telah diberikan eh, kebaikan yang banyak. Itu Allah Ta'ala sebutkan dalam Quran. Ha, jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Maka didatangkan satu kisah daripada Kisah ulama-ulama dahulu kita Sufyan As-Sauri rahmatullah taala seorang ulama Mekah ni ya bertemu dengan Abu Habib Al-Badri. Abu Habib tu seorang ulama tapi dia low profile. Seorang sufi, seorang ahli Allah, seorang wali Allah. Dan memberi salam. Jadi Sufyan As-Sauri datang jumpa Abu Habib Al-Badri. Abu Habib Al-Badri ni duduknya tempatnya di luar bandar di tempat kita kata countryside ya. Ha, dan kemudian dia cuma menjaga gembala kambing saja. Orang tak kenal dia. Jadi Abu Sufyan Sufyan as tsauri ni seorang ulama terkenal di Kota Mekah. Tapi Sufyan as tsauri dah mendengar kisah Abu Habib ni orang yang wali Allah ni, orang baik ni. Aku nak ziarah dia. Maka Sufyan as tsauri pun datang, "Assalamualaikum." Ha, dia salam. Abu Habib pun bertanya, Engkau lah Sufian Sauri yang terkenal tu. Masya Allah. Wali-wali Allah ni dia tengok orang, dia tahu nama dia. Walaupun tak diberitahu siapa dia. Terus Habib. Abu Habib ini bertanya. Engkau kah Sufian Sauri yang terkenal tu? Wah, Masya Allah. Dia dah tahu dah nama ni. Syekh Sufian ni. Jawabnya Syekh Sufian, ia ya, benar. Maka katalah Abu Habib ini Semoga Allah memberkahi mu. Apa yang dikatakan orang-orang itu mana orang katakan orang alim, orang soleh, orang wara, orang baik, apa pun orang yang nak puji pada kau. Mudah-mudahan apa yang orang kata pada kau tu memang betul-betul kau lah sedemikian dan Allah berkatkan kau. Ha, ini doanya, wali Allah ni, insya Allah mudah mudahan kabul. <tuh> Lalu berkata Abu Habib, Hai Sufyan. Ha, ni nak bercakap ni, nak bertanya ni. Tidak ada suatu kebaikan melainkan berasal dari Tuhan. Ha, jadi kau dapat orang puji kau, orang sanjung kau orang alim, orang sanjung kau orang baik, kau orang sanjung kau ni oh, kau wali Allah sebagai-bagai. Tak ada satu kebaikan pun melainkan semua datang daripada Allah. Betul? Ha, maka jawab Sufyan, benar. Ha, Maka ditanya lagi, mengapa kamu tidak suka bertemu pada siapa yang tiada kebaikan kecuali daripadanya? Ha, nah, jadi ini satu soalan. Soalan ini agak pelik sikit. Okay, jadi Abu Habib ni bertanya, jadi kalau kamu tahu semua kebaikan itu datang daripada Allah, mengapa kamu tidak suka bertemu pada siapa yang tiada kebaikan? kecuali daripada Allah. Maksudnya kamu ni tak suka jumpa pada orang kecuali kalau ada kebaikan dia tu daripada Allah. Maksudnya di sini kamu ni menyendiri. Kamu hanya jumpa orang baik-baik. Ya kalau orang yang tak baik, orang yang kecelakaan, orang yang maksiat kamu tak nak jumpa. Kenapa demikian? Ah ha, ni soalannya. Sedangkan kamu dah kata kebaikan tu semua datang daripada Allah. Jadi orang yang tak berbuat baik umpamanya mereka tu sebenarnya tak dapat kebaikan daripada Allah. Kalau orang yang berbuat baik pula, orang yang beramal soleh, itu amal soleh pun datang daripada Allah. Tapi kamu hanya meng uh, mengutamakan orang yang beramal soleh dan kamu menepikan orang-orang yang tak beramal soleh. Kenapa? Hai Sofian. Penolakan Allah padamu itu berarti pemberian kurnianya kepadamu. Sebab ia tidak menolak kerana bakhil atau tidak ada. Ini nak diberi kata kepada Syekh Sufyan. Ini, ini wali Allah ni, Abu Habib ni. Dia memberikan nasihat kepada seorang ulama. Apa dia kata? Penolakan Allah kepadamu itu. Mana kalau Allah Ta'ala menolak kamu, tak menyampaikan hajat kamu, tak mengurniakan kamu apa yang kamu perlukan Atau permintaan kamu Berarti pemberian kurnia padamu ah, Ini telah kita pelajari dalam pelajaran kita dahulu Bila Allah menegah sesuatu Sebenarnya Allah ada memberi Eh Ustaz macam mana Ustaz Kita minta Allah bagi kita sihat Bagi kita banyak umur Bagi kita murah rezeki Tapi tak dapat apa yang kita minta Sebenarnya yang kita minta tak dapat Itu nak menandakan Allah ada nak beri kepada kita sesuatu yang lebih baik lagi. Kita minta sihat. Allah nak bagi kita lebih baik lagi. Apa dia? Bila kita sakit, kita ingat Allah. Allah. Kita bangun tahajud. Kita baca Quran. Baca Yasin. Itu lebih baik daripada kita sihat. Kalau dah sihat, kita dah sibuk dengan dunia. Kita minta Allah bagi kita kesenangan. Tapi Allah Ta'ala tak beri kita senang. Tapi sebenarnya Allah memberi kita lebih baik daripada kesenangan. Apa dia? Dengan kita susah itu, kita rajin ibadat, rajin beramal, rajin berzikir. Itu lebih baik daripada kita diberikan kesihatan. Kalau diberikan kesihatan, mungkin kita dah ke mana-mana lah tempat kita pergi. Dah sibuk dah urusan dunia kita. Masya Allah. Jadi di sebalik tak memberi, sebenarnya Allah memberi. Bagi orang yang mengenal Allah. Ha, sebab tu kita ni pun, jadi kita baca ni, kita kita insafkan diri kita. Kalau kita minta apa sesuatu pada Allah, yakin, confirm Allah beri. Tapi, habis tak dapat ustaz apa yang saya minta ni. Allah beri dengan apa yang Allah kehendaki. Kehendak Allah lebih baik daripada kehendak kita. Kehendak kita hanya zahir. Tapi kehendak Allah baik untuk kita, dunia kita dan akhirat kita. Allah. Nah, ini satu pelajaran yang sangat baik sekali. Kadang -kadang, kalau kalau orang-orang yang yang maaf kata orang yang tertutup mata hatinya dia menggerutu hati dia, lama aku minta minta aku tak dapat. Nah, itulah dia. Penolakan Allah kepadamu itu berarti pemberian kurnianya kepadamu. Sebab ia tidak menolak kerana bakhil atau tidak ada. Bukan Allah itu bakhil. Bukan Allah Ta'ala tu tidak memiliki apa yang kamu minta. Allah memiliki segala-galanya. Dalam satu hadis kursi, Allah Ta'ala kata kepada uh, kepada kita, Ya benar Adam, wahai anak cucu Adam. La, kalaulah sekiranya manusia kamu yang pertama dan sampai akhir. Dan jin kamu dan manusia kamu. Semuanya minta, minta, minta pada Allah. Dan semuanya Allah beri, beri, beri pada mereka. Semua apa mereka minta tidak kurang sedikit pun daripada kekayaan perbendaharaan Allah melainkan seperti seperti satu jarum yang dimasukkan dalam air laut dan kemudian dicabut jarum itu berapa banyaklah yang terselit di dalam lubang jarum itu sebanyak tulanya kurang macam tu semua orang, semua jin dan manusia. Daripada awal sampai akhir semua minta, semua Allah bagi, bagi, bagi. Mereka nak kaya, mereka nak senang, mereka nak sihat, mereka nak cantik, mereka nak rumah. Semua Allah bagi, bagi, bagi. Tidak kurang sedikit pun daripada Allah no? Mereka seperti setitis air yang melekat dalam lubang jarum. Gambarkan Allah Maha Kaya. Tapi kenapa Allah tidak memberi pada semua? Ada banyak hikmah. Kita tak nampak pada mata zahir kita. Tapi orang yang terbuka mata hati dia, dia akan nampak. Itulah tuan-tuan ya. Hanya ia menolak permintaanmu itu kerana kasihnya kepadamu dan untuk menguji kamu. Allah tolak kita punya permintaan. Sebab Allah kasih pada kita. Allah tahu apa yang akan berlaku pada kita kalau kita diberi apa yang kita minta. Allah kesian kita. Tak maulah. Nanti kalau aku beri kekayaan macam karun, akhir dia lupa kepada Allah. Nanti aku bagi dia sihat, nanti dia buat maksiat pula. Tak apa, biar dia sakit. Jadi kita Allah Ta'ala lebih betul. Allah sayang kita. Dan daripada si itu juga, ia merupakan sebagai ujian Allah pada kita. Nak tengok sejauh mana kita punya sikap kita. Bagaimana reaksi kita. Kita terima tak? Kalau kita terima, Inna lillahi wa rajulah pun nak buat Ustaz. Ini ketentuan Allah Kita terima saja Tapi kalau kita tak terima Kenapa ni kenapa kenapa ha, Itulah Allah Ta'ala kata Di antara manusia Iza ah, sahabatum khairu nabi Apabila dia dapat kesenangan Dia rasa suka Apabila terkena apa mereka kesusahan Inqalaba ala akibahi Terbalik atas kaki mereka Maknanya tak dapat mereka terima Inilah keadaan setengah manusia wa minan nasi man ya'budullah ala harfin. Di antara manusia yang beribadat pada Allah di atas tebing-tebing. Di mana di atas tepi-tepi. Apabila dapat senang, dia suka. Bila dapat tak senang, tak suka, dia terbalik. Ha, masa khasirat dunia wal akhirat. Dunia dia rugi, dalam dia susah. Akhirat pun dia rugi juga dengan neraka yang menantikannya. Na'udzubillah. Zalika huwa khusranu mubin. Itulah kerugian yang sebenar-benarnya. Nah. No jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Hai Sufian, sesungguhnya aku masih senang duduk dengan engkau. Tetapi bersamamu itu ada kesibukan. Aku senang duduk dengan kau. Kata Abu Habib ini. Seorang wali Allah. Sebab kau ni ulama, kau ni orang baik, orang saleh. Senang aku duduk dengan kau. Tapi kau ni sibuk. Ulama ni pun kena sibuk juga. Sibuk dengan urusan manusia Sibuk dengan masalah-masalah Dengan kitab-kitabnya Jadi kan, kau ni sibuk Jadi tak mula ganggu kesibukan Jadi Abu Hurbi pun apa buat? Dia pun tinggalkan Masya Allah Maka kemudian Abu Hurbi pun menuju ke kambingnya Dan membiarkan Sufyan al sawri Dia pun pergi tinggalkan ulama' ini Dia pergilah jaga kambing dia Allah Hidup dia very simple Siapa kenal dia? Tak ada orang kenal dia. Tapi yang kenal dia malaikat-malaikat yang mengetahui dia. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan Ya? Kita dalam hidup dunia, orang tak kenal kita pun tak apa. Oh, Ustaz dia ni glamour, dia ni selebrati, dia ni semua orang kenal. Yalah itu bahagian dia. Kita tak, tak, tak ada tak ada rasa hasad, dengki, tak ada rasa iri hati, tak ada. Itu biarlah, itu kurna Allah pada dia. Tetapi sebalik kita pula, Orang tak kenal, orang tak tahu Tak apa Bukan kita nak cari populariti Yang penting kita buat ibadat tu Ilahi anta maqsudi wa ridha ka matrubi Ya Tuhan ku Engkau yang aku maksudkan Dan keredaan mu lah yang aku tutup Allahu Akbar Ya Allah ya Tuhan kami Kami mohon akan keredaan mu Ya Allah Kami mohon akan kasih sayang mu Ya Rahman Bukakanlah kami pintu ma'rifatmu, mu Ya Rahim kalau mata hati kami untuk mengenal Engkau dengan arti-kata sebenarnya. Maafkanlah kami kerana kegelapan hati kami. Kerana buta mata hati kami tak mengenal kebesaran-Mu. Tak mengenal akan sifat-sifat-Mu. Maafkanlah kami, Ya Allah. Pimpinlah kami. Pimpinlah isteri, suami, anak-anak kami. Untuk jadi hamba, hanya kau ridha, Ya Allah. Kalau kau tak pimpin kami, siapa lagi yang akan pimpin kami? Tolonglah kami, Ya Allah. Bantulah kami ya Rahman Kasihanilah kami ya Rahim Tak ada tempat nak kami bermohon dan bergantung Melainkan hanya pada engkau sahaja Ya Arhamur Rahimin Allahumma ya Allah terimalah doa kami Kabulkanlah permohonan kami Rabbana atina fid dunia hasana Wa fil akhirati hasana Tawakin azab al-nar Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi -ali wa sallam Subhana rabbika rabbil izzati Amma yasifun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan rahimahkumullah Syukurlah pada Allah Kita sekarang sudah menghampiri masa bulan Rejab Jadi bulan Rejab ni jatuhnya pada hari Jumaat Malam Sabtu ni Malam satu Rejab Hari Jumaat ini 12 hari bulan Hari ni Rabu Besok Khamis Hari Jumaat Lusanya jadi tuan-tuan dan puan-puan, Imam Syafi'i rahmatullahi taala telah ta berkata, telah sampai kepada kami berita bahawa lima malam doa yang tak ditolak. Apa tu lima malam? Pertama ialah malam satu rejab. Keduanya ialah malam nisfu Syaban. Ketiganya malam Idul Fitri dan keempatnya malam Idul Adha dan kelima yang malam Jumaat. Jadi tuan-tuan rebutlah pada malam satu rejab ini kita banyaklah berdoa. Kita minta ampun pada Allah. Bulan Rejab ni bulan memperbanyakkan istighfar, kita minta ampun kepada Allah. Jadi kita ni pun dah banyak dosa dah. Sebab itulah penyakit Covid ni masih lagi tak mau tinggalkan kita, ya. Ha jadi Allah Taala nak beri kita keinsafan, kita baca istighfar. Banyak-banyak baca istighfar. Kalau boleh setiap hari pada bulan Rejab, kita baca istighfar jangan kurang pada 70 kali. Kalau boleh apa-apa istighfar Dan kalau lebih lagi baik Dan dalam kitab Majmuk Syarif Yasin Ada doa istighfar rejab Sangat baik tu kalau kita baca ya, Bukalah kitab Majmuk Syarif tu Ada doa istighfar rejab Kita baca istighfar tu Kalau boleh tiap-tiap hari kita baca Itulah dia tuan-tuan dan puan pada hari Jumaat malam Sabtu malam satu rejab kita nak bangun tahajud, kita nak baik doa, baik minta ampun, ya. Dan demikian juga pada hari Sabtu, 11 pagi. Ya, insyaAllah saya akan sampaikan syarahan di Masjid Al-Amin, Teluk Belanga. Jadi syarat itu boleh ikuti melalui FB saya, tm travel Ataupun daripada FB Masjid Al-Amin, Teluk Belanga. Dan insyaAllah pada hari jam 11 pagi, ya. Dan pada hari Ahadnya 14 hari bulan InsyaAllah pada jam 8 malam Akan saya pihak kami MHDS Bekerjasama dengan Masjid Jamia Rabita Tiong Baru Untuk mengadakan majlis Maud Nabi SAW Kita pun sambut bulan Rejab Dengan kita mengadakan Maud Nabi SAW Pada hari Ahad jam 8 malam ya. Nah, jadi tuan-tuan dan puan-puan yang mana ada kelapangan, ikutilah program Maulid Nabi ini jam 8 malam melalui FB saya TM Voice Travel ataupun daripada FB Masjid Jamek Rabita. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, maaf sajalah dalam penyampaian saya ada kesilapan kekurangan. Dan tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, pengajian kita malam ini adalah merupakan daripada siri dakwah Masjid An-Nur Merseling Singapura. Tuan-tuan dan puan-puan berderma lah pada pihak masjid dengan nombor akaun yang ada tertera di hadapan kita. Mudah-mudahan menjadi amal kita di sisi Allah. Ha, sekian saja. Marilah sama-sama kita akhirnya dengan kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta. أستغفرك وأتوب إليك وباللطف والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته